4 flavor dalam satu pizza. Alright, Assalamualaikum. So hari ni kita nak makan anak dol pizza Nampaknya ex Cekta 77 lauk yang jual lauk banyak tu kan. Dia collab kot. Pizza ni dia ada 4 flavor dalam satu pizza. So kita order ni dulu. Let's go. Saya nak order boleh? Bagi saya pizza benua ni satu. Winston, Malay Malay Winston. Bagi saya pizza daging pepperoni ni satu. Saiz large Cik bakar pun ada Itu saja. Dah siap nanti dia bunyi Okey, masih. Lepas dah beli pizza, ini minum kopi ni. Saya nak order air boleh? Ice latte ni satu bang. Spanish latte pun satu. Ada frame. Okey bang, bagi saya frame coklat ni satu bang. Tambah whipped cream. Oh, mojito RM7.9. Semua harga sama bang mojito. Semua harga sama. Oh, saya yang bulu Hawaii satu, honeydew Itu saja bang. Nanti dia bunyi dah siap. Okey baik. Masih. Oh, dah siap Pizza pepperoni dah siap. Oh, pizza pepperoni Okey, terima kasih. Pizza Pak Benua dah siap. Oh, dia dah siap Pak benua Oh, ni flavor apa? Ini ayam grill, Ayam grill, daging salai, sambal hitam, daging pepperoni. daging pepperoni So ada 4 flavor lah. Ya. Okey, kalau itu terima kasih saya makan dulu. Bye. Oh, menarik. Oh, ni dia kopi dah siap Semua kopi dah siap Semua dah siap Okey, baik. Guys, so ini dia pizza 4 benua Saya tertarik dengan ni sambal hitam. Oh, okey. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Tapi macam saya memang penggemar sambal hitam First time makan pizza daging salai Bismillahirrahmanirrahim. Memang terasa dia punya salai dia tu. Baik, kita nak makan ni pizza ayam grill. Bismillah. So yang atas ni dia sauce cheese. Ni dia beef pepperoni Bismillahirrahmanirrahim. Pizza beef pepperoni panas-panas tu. Nampak dia punya cheese tu macam banyak Bismillahirrahmanirrahim. So dekat pizza ni, selain dia daripada letak beef pepperoni ni, nampak ni dia ada letak pizza daging Apa yang meat lover boleh order ni, beef pepperoni Spanish latte. Bismillahirrahmanirrahim. So yang mana nak try pizza sambal hitam ataupun pizza Pak benua, boleh wes temu-temu at Cun Corner. Nama kedai Anak Dol Pizza. baik anak dul. So guys, minum dulu.